$2 trillion. Apple ialah the first company dalam sejarah yang mencapai market valuation $3 trillion. Sangat-sangat luar biasa eh. So as a comparison, Malaysia punya GDP, Malaysia punya pendapatan satu tahun sebagai sebuah negara ialah $330 billion ke $350 billion. Apple punya market cap ialah $3 trillion, 10 kali ganda market valuation Apple berbanding dengan pendapatan Malaysia. So pada kali ini kita akan tengok dengan lebih detail sedikit tentang pencapaian Apple yang sangat-sangat luar biasa ini eh. Jadi pada waktu dagangan market US malam tadi, Apple telah mencapai market capitalization $3 trillion sebelum harga Apple jatuh sedikit dan ditutup pada market cap $2.91 trillion. Anyway, ini ialah satu pencapaian yang sangat-sangat luar biasa daripada performance Apple eh, yang dibangunkan oleh Jobs pada era tahun 1970-an dan 80-an eh. So a very interesting company dan satu company yang sangat dynamic eh, meaning boleh mengekalkan pencapaian company ini daripada tahun 80-an sehingga ke tahun 2020 dalam usia Apple yang 40 tahun ini, sangat-sangat cemerlang eh pencapaian Apple eh. So pertama sekali kita akan tengok berapakah peratus kenaikan Apple daripada saat dia mula keluar IPO sehingga ke hari ini eh, dalam masa 40 tahun lebih ini eh. So Apple mula didagangkan di pasaran saham pada 12 Mac 1982 eh. So ini ialah harga diluted eh, meaning harga pada awalnya belasan dolar, tapi sebab Apple telah membuat stock split dan kemudian menambah additional share dalam pasaran, so harga yang kita dapat ialah telah diluted pada 12 Mac 1982 itu ialah 0.07 sen. Okay, ini harga diluted pada tahun 1982, 12 Mac 1982, dan kalau kita ambil harga sekarang ialah $182, meaning kenaikan harga Apple sepanjang 40 tahun ini ialah 202,000%. Okay, 202,000% eh. Meaning kalau kita invest saham Apple pada tahun 1982 itu dengan $1 sahaja kita invest saham Apple, duit sekarang ini $1 itu telah pun menjadi $202,000. Kalau $10, meaning investment kita dalam Apple pada tahun 80 itu kini telah menjadi $2.2 juta daripada $10 menjadi $2.2 juta dalam masa 40 tahun, tak perlu buat apa-apa. Semua Apple buat. Okay, jadi inilah kehebatan sebenarnya apabila kita invest dalam pasaran saham, especially saham global eh. So itu ialah fakta yang pertama yang sangat menarik, iaitu kenaikan Apple ialah 202,000% dalam tempoh 40 tahun ini. Jadi kawan-kawan, ada yang ingin invest dalam pasaran saham global ataupun yang ingin invest dalam cryptocurrency, okay, especially Bitcoin, Ethereum, okay, boleh refer kepada link di bawah video ini. Kawan-kawan boleh mencuba broker yang saya sendiri gunakan untuk perdagangan saham global dan juga perdagangan cryptocurrency eh. So refer kepada keterangan di bawah video ini. Okay, seterusnya saya juga nak berkongsi bahawa Apple ini sifat dia sekarang ini ialah seakan-akan safe haven eh. So kalau dalam pasaran forex, okay, mungkin kita ada dollar sebagai safe haven eh, meaning apabila uncertainty, apabila berlaku ketidaktentuan dalam pasaran, investor akan pergi kepada US dollar sebagai safe haven. Begitu juga dengan gold sebagai safe haven. So dalam pasaran saham, Apple juga ialah safe haven dalam pasaran saham eh, pasaran equity eh. Apabila market kebanyakannya drop, saham-saham lain kebanyakannya drop, tapi Apple dan a few fang stock macam Google, okay, macam Amazon, macam Facebook, dia bertahan dan naik di waktu keadaan ekonomi ataupun di waktu keadaan pasaran agak lemah dan menurun. Investor menggunakan Apple dan a few fang stock ini sebagai safe haven, meaning investor akan jual saham-saham yang sedang turun dan kemudian invest duit-duit mereka ini pergi kepada Apple dan a few fang stock eh. Jadi ini ialah ibarat safe haven, ibarat US dollar eh, status Apple itu ialah sebagai safe haven dalam pasaran saham eh. Jadi next, apakah yang kita boleh expect daripada Apple? So Apple kekal sebagai company yang sangat dynamic eh, sangat
sangat hebat di mana orang sanggup beratur berjam-jam untuk mendapatkan telefon Apple dan produk Apple dan begitu juga ada cerita sampai orang sanggup jual buah pinggang di China sanggup jual buah pinggang sebab nak beli iPhone jadi inilah status iPhone yang sangat-sangat luar biasa jadi apa yang kita boleh expect dalam masa hadapan ini pada pandangan saya Apple akan terus berkembang especially dalam dua segmen baru untuk produk dia iaitu satu ialah dalam industri metaverse yang mana saya ada buat video lebih detail tentang metaverse so Apple ialah salah satu company yang akan mendapat benefit daripada dunia metaverse ini dan kemudian Apple juga telah memaklumkan bahawa mereka juga akan mengeluarkan electric car mungkin pada tahun 2025 dan ke atas jadi ini ialah lagi punca pendapatan Apple yang akan terus melonjakkan keuntungan Apple dan juga akan melonjakkan saham Apple di masa hadapan so a very big congratulations kepada Apple atas pencapaian ini dan saya harap perkongsian ini bermanfaat.